Tên đi. Bola padang. Walaupun Syahrul buka apply. Apa? Syahrul akan beri semangat kepada Haziq. Okay, ready. Tapi dia juga buat tu tak ada. Masuk. Jeff baru lagi. Macam tak larat tu. Jeff baru lagi. Sekejap. Kalau okay. Daun. Cantik Kevin. Kau dengan Zafuan. Go. Abang Noh. Tiga. Tahan dulu, Kamarul. Kopi Zafuan dengan Kevin Dao. Dia baru masuk ah. Mana ada ni boleh lah. Dia memang gitu. Betul. Tak ada barang. Dia dah gitu dulu. Rul. Ya, bagi last. Ada lagi 2 minit. Okay, baru masuk ni. Ha. OB Jack Kamarul tadi masuk. Ada. Dengan Wan. Mana? Jeff nanti. Jeff biar dulu. Dia baru dah 5 minit. Rai. Turun. Dua minit lagi. Akang. Buka. Okey, minta Kevin. Okey. Kevin, tengah sikit. Defend je. Cantik. Ya. Kamarul. Naik patutnya. Sorang. Okey, Abang Noh berhenti ya. Dengar ni, Saiful. Jeff, bawa. Kan? Sorang. Cantik je, sorang. Kita nak kekalkan momentum kita. Bagi nampak ni, kita nak kekalkan. Syahrul steady. Okey, kekalkan momentum. Awal. Nama Syahrul.
Hey. Wow.